Hari ini Daus bersama dengan tetamu yang sangat-sangat special dan ini pun Daus buat untuk korang semua sebab ada lah yang komen Bang, Wahid Venture dah ada peluang produk pelaburan yang baru iaitu Go Barakah. Boleh tak abang tengok kan? Ha, so, sebabkan korang Daus terus contact co-founder kepada Go Barakah iaitu Tuan Fidaus. Assalamualaikum semua. Ah, so handsome kan? Ah, jadi betul. orang yang nama Fidaus ni memang handsome lah. Oh, betul. betul. <laughs> ah, so nama kami sama. Jadi jangan peliklah kalau Daus mention Daus dengan Daus. So dia akan kompleks sikit. Jadi Go Baraka ni, korang dah boleh nampak dalam Venture Adalah option Go Baraka selepas Kapidia Dan Kapidia pun memang dia punya raise funding dia. Raise funding? Raise funding dia memang sangat-sangat berjaya. Betul. Dan korang pun boleh cuba second round ni dengan Go Baraka. Okay, yeah. so boleh tak ceritakan sikit background Tuan Fidaus sebelum Go Baraka? Sikit pun boleh. Okay, assalamualaikum semua. Terima kasih Daos kerana menjemput kami pada podcast. Saya salah satu daripada co-founder Go Baraka. Kami ada lima orang Co-Founder, saya, Audrey, Rizal, Azrin dan Ilzan. Hmm, ramai. Ramai-ramai hmm. sebab semua daripada expertise lain-lain kan. Oh. Saya punya expertise mula daripada Banking dan Takaful. Banking dan Takaful. Dalam masa saya dalam satu sebuah bank ni, hmm. saya sit dalam zakat komiti Lepas tu saya nampak lah um, problem dengan isu relating to zakat kat Malaysia ni. Lepas tu salah satu co-founder kami, Audrey Zain, masa zaman-zaman pandemik ada banyak menolong refugee. Jadi me pun kami nampak ada lack of transparency, tak efektif dalam Uh, penyaluran bantuan kepada beneficiary uh, Sebab tu kami buatlah lah Go Barakah ni So tuan cari orang yang terbaik Menjadi orang kuat Go Barakah ni Betul uh, Dia uh, bukan bos seorang uh, Lepas tu dia kontrol yang Bukan lah Maksudnya semua ada peranan Dan kepakaran masing-masing Untuk cipta Go Barakah ni Betul uh, Salah seorang hmm. satu lagi Co-founder kami Rizal Dia daripada wakaf punya environment uh, uh, Jadi dia dulu memang uh, Mendalami lah dalam segmen zakat, uh, wakaf dan zakat jadi dia memang expert. Dia. Expert. Uh, yang Azrin pula uh, expert dalam halal-halal dan uh, Irzan dulu pun was uh, in investment banking. Oh, yeah, Jadinya banking. Uh, jadi lima kita lima kita orang ni bergabunglah, bergabung uh, untuk buat Go Barakah. Dan tak lah Go Barakah. Saya cerita lah pasal Go Barakah ni kan, uh -huh. mesti orang curious kan apa Go Barakah uh -huh. ni kan. Go Barakah ni adalah satu platform yang di mana kita convert donation into e-vouchers. Maksudnya derma tukar menjadi e-voucher. E uh, sebab Uh, bila kita convert kepada e-voucher ni, mm -hmm. kita boleh trace, kita boleh track dan proses menderma ni dan ke disbursement kepada beneficiary ni, dia transparent. Dia transparent, uh. maksudnya dia jelas. Uh, dia jelas. Maknanya katakanlah for example, uh, Daud nak derma kan sekarang ni kan. Daud kasi RM100. Kamu mesti heran. Kadang-kadang lah kan, heran yeah. kan. Uh, betul tak saya pin RM100 ni sampai kepada... Uh, penerima ni berapa banyak uh, company atau charity ni ambil sebagai management fee hmm. tak tahu kita tak tahu penerima akan tahu daripada step memberi hmm. sampai ke agihan uh, di mana kepada siapa dan berbanyak duit tu diterima oleh penerima okay. Oh, yeah. mana ni memang uh, saya derma 100 penerima tu akan terima 100 insyaallah akan terima 100 insyaallah ah, sebab um, kita tak percaya dengan mengambil duit penerima mm -hmm. sebab penerima tu ada sebab dia memerlukan duit tu sebab dia memerlukan pertolongan dan tak adil lah tak. kalau kita ambil daripada dia betul-betul orang, orang tu dah lah selesai ah, takkan. charge pula dia, dia. betul ha -ha. cuma kita charge kepada kita punya redemption point the supermarket atau hospital dan juga kepada organisasi tu uh, admin fee between 1 hingga 3% lah hmm. daripada oh. diorang so mana go barakan ni akan untuk cover expenses dia akan charge kepada vendor vendor dan also organisation yang, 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 menganjurkan program tu tersebut tetapi penerima dapat 100% daripada duit derma dahsyat lah ha. mana win-win situation betul win -win ha. mereka dapat 100 Gubarakan pun dapat ha, dapat income lah revenue betul untuk cover jadinya lagi pun daripada uh, perspektif vendor dia dapat aliran trafik Uh, uh, macam sebelum ni dia mungkin orang tu tak pergi berbelanja dekat Haa. supermarket tu kan uh, tapi oleh kerana dia part of our panel vendor hmm. kita salurkan kita kata okay kita uh, katakanlah supermarket assistance voucher kan hmm. uh, kita ada dalam beli klik dia kata boleh redeem di mana-mana so katakan sebelum ni Ahmad bin Abu ni dia tak berbelanja di supermarket A dia pergi supermarket B je tapi oleh kerana voucher tu kata boleh dia boleh berbelanja di supermarket A dia kata eh boleh lah kita cuba. Oh, so, so maknanya go barakan ni bawa customer lah ke kedai dia. Ah, betul. Ah, bila kita bawa customer tu ke kedai dia on top of apa yang bantu-bantuan lain yang dia ah. ada lah program-program lain situ. Kau bagus bagus. Nampak nampak. Ah. Sebab <laughs> <laughs> pelik juga macam kan dia cari dekat vendor. Ah, so macam mana vendor tu nak buat duit? Rupanya dia bring banyak lagi customer yang dia boleh buat duit lah sebenarnya Profit margin dia orang lagi tinggi kan Betul uh, uh, Gua barakah cas 1 ke 3% saja. 1, 1 hingga 3% sahaja uh, Oleh okay. sebab kadang-kadang uh, supermarket ni Margin dia untuk barang-barang control item seperti gula, uh, tepung sikit Sikit. Dia macam less than 1%. Jadi kita tak boleh lah charge supermarket ni banyak sangat. Hmm. Sebab tak adil lah juga. Sebab kita go barang kita guna konsep adil. Adil adil untuk vendor, adil untuk beneficiary dan adil untuk kami jugalah. So maknanya supermarket-supermarket atau panggil vendor POV. Uh, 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 point of redemption. Uh, point of redemption tempat mereka redeem e-voucher. Eh? Betul. So, sebelum ni, customer dia orang, dia orang adalah customer dia orang. Uh. Tapi dengan ada Go Barakah, dia orang dapat tap a whole another customer punya kategori lah kan? Betul. yaitu penerima Pen zakat. Penerima zakat, penerima wakaf. Kadang-kadang, uh. uh, pusat zakat ni, uh -huh. dia ada program uh, supermarket assistance. Supermarket uh, Dia mungkin... Sebelum ni dia pergi ke supermarket A je tapi dia kata-kata okey supermarket B ni dia syariah compliant barang-barang dia memang dia blacklistkan rokok, alkohol, benda-benda hmm. yang tak tak halal lah semua tak ada terus. Ha, tak ada terus. Jadi lagi senanglah ha. untuk untuk track. Jadi pusat zakat pun dia kata oh, alhamdulillah duit kami selamat selamat tak ada commingling dengan benda-benda yang haram. Hmm. Ha, jadi benda ni kita kita bantu semualah eco ecosystem sebab uh, eco social assistance ni besar. Dia bukan sahaja beneficially dia termasuk Ha, donor, uh, ha, NGOs, organisations, penerima. Kalau tak bergabung, kalau tak tolong each other, dia tak akan work. Dia tak akan work. Dia kena dia tak boleh dalam silo. Maknanya organisation organisation, NGO NGO, vendor-vendor ni semua kena bergabung tangan dan tolong. Selagi tak bergabung tangan, selagi itulah kita akan ada masalah social assistance kat Malaysia ni. Antara yang Kesan lah, kesan dia tak bergabung. Contohnya apa? Contohnya macam for example, salah satu family ni mungkin terlebih terima bantuan mungkin hmm. okay, keadaan sampai RM10,000-RM20,000 orang tak tahu pun hmm. dia dah terima banyak RM10,000? ya sebab sebab ter ter terlebih bantuan eh? terlebih bantuan astronot tetapi pula <laughs> on the flip side ada yang family langsung tak terima apa-apa kesianlah sebab hmm. sebab dia tak famous ke dia tak tahu dia tak pandai guna social media untuk minta bantuan kita tak tahu orang tu mungkin ada anak OKU dia lagi memerlukan kepada keluarga lain jadinya bila kita berkabung, dalam koperasi rakah ni kita ada each beneficiary account organization boleh tahu okay, keluarga A dapat berapa keluarga B dapat berapa jadinya mereka boleh buat analisis daripada kita punya report dan mungkin daripada program yang berterusannya, dia boleh tahu, okey, kita kena ubah sikit cara kita mengagih bantuan ni. Hmm. Mungkin orang ni, ah, family dia ada satu anak je, tapi family B pula, ada anak lima, lima-lima orang OKU. Okay Jadinya, keperluan orang family yang ada OKU okay di luar bandar, berbeza dengan orang yang anak single daripada dalam bandar. Ha, so, so, maksudnya, sebelum ni, pemberian bantuan tu, sama je untuk keluarga yang macam tuan-tuan cakap tadi, hmm. seorang anak lima, seorang anak seorang kan? Ha, jadi, sama je kalau sebelum ni? Unfortunately uh, Sebelum ni Orang kata The new phrase is Blind giving Blind giving uh, You maknanya You kasi uh, Harap-harap uh, InsyaAllah Dia lah barang tu uh. Tapi dengan Go Barakah Kita uh. boleh track Kita boleh trace the Transparent Kita tahulah Berapa banyak orang dia terima Berapa banyak orang belum terima uh. Jadi kita boleh refine Lagi for the next cycle Keperluan orang tu berapa Keperluan keluarga B berapa Okay Macam, macam saya Saya tak familiar Dengan Penerimaan Bantuan Biasanya Pemberian bantuan Untuk yang sebelum ni Macam mana Dan Go Baraka Buat yang lagi hebat tu Macam mana Okay uh, Saya kasih satu example Yang kita buat uh, Bulan Ramadan yang lepas Bulan Ramadhan Kita collaborate dengan I.I. Daman dengan lembaga zakat Kedah dan lembaga zakat Perlis. Okay. Idaman ni dia um, waste management company di utara. Utara. Okey, dia ada wakalah duit zakat wakalah bermakna ni dia dah kasi over assist zakat, lembaga zakat kasi balik duit kat dia kata okey, kamu boleh tolong distribute kepada orang-orang lain, orang-orang hmm. yang asnaf. Sebelum ni um, mungkin orang zakat tu, orang yang penerima asnaf tu dia tak tahu sumbernya daripada mana, kadang-kadang dengan kaun dia salah. Tapi masa kita buat pemberian tu kita dapat track Oh, ada 30% bank account dia salah. Maknanya bank sebelum ni dia mana? tak dia tak terima lah duit tu. Duit tu bounce. Jadi dia tak berani lah. Dia tak dapat. Duit. Dia tak dapat bantuan tu. Dia tak dapat bantuan tu. And then orang tak tahu pun. Dia dia tak dapat. Dia tak dapat. And then dia pun tak tahu yang patutnya dia terima dapat. duit tu. Jadi hmm. dengan guna gua kita check. Oh, duit ni bounce lah. So, kita hmm. email, ke oh, whatsapp ke, kita call dia, tanya encik. Ah, uh, encik punya bank account ni silap. Uh, boleh tak kasih kita yang baru punya yang supaya kita boleh oh di, dia orang yang isi tapi ha. silap kadang database tu datang daripada organisation lah tapi kita ni negara besar juga kan jadi kadang-kadang dia orang mungkin dia orang pindah dia tukar handphone dia orang lupa nak update hmm, ha. lepas tu dah tak guna ke ha, mungkin orang tu dah dah, dah meninggal ke apa kan hmm. Jadinya bila dengan Go Barakah kita update kan information tu up to date. Jadinya bila kalau kasih bantuan memang confirm lah penerima tu akan terima bantuan tu. Rasyat, rasyat sebab rugi lah 30%. Betul. Bantuan tak sampai. Aha. And then hmm. uh, pemberi tu macam organisation dia boleh buat analisis lah kalau dia nak tahu okay, orang tu dia pakai bank apa, dia kerja apa, anak dia berapa. Banyak database tu kita dah ada. Kita dah ada. So maknanya kalau sebelum ni dia orang, dia orang tak cari lah. Dia tak tahu pun oh, sebab, kan. sebab dia tak ada pakai sistem kan Semua ha -ha. pakai manual Power lah Go Baraka ha, Alhamdulillah Kita buat platform tu supaya Kita beneficiary first uh, Mesra beneficiary Dan uh, kita make sure Everything is automated And powered by database lah Powered by, by database ha. Jadi dah pun dah nampak Go Baraka ni hebat Daripada tradisional punya bantuan Tapi siapa yang bagi derma dekat Go Baraka Duit tu datang dari mana okay. uh, Kita punya sumber derma ni hmm. Terbagi kepada dua, dua. Satu uh, corporate Pernah melalui dia punya CSR atau zakat dan satu lagi melalui public donor dalam kubarakah ni kita boleh tagging penerima mengikutkan kriteria-kriteria yang tertentu lah certain kriteria seperti ASNA OKU single mothers refugees students kita boleh tahu jadi sebagai penderma katakanlah satu hari ada uh, us bangun pagi subuh nak hmm. saya nak sedekah subuhlah hari ni oh. saya nak tolong refugee OKU okay yang belajar di UIA tak us boleh masuk internet Go Baraka. sistem kita kami boleh filter boleh filter boleh filter dan boleh tahu siapa hmm. yang penerima tu tapi of course nama tu kita mask lah untuk PDPA PDPA tu ha ah. privacy data act privacy ah. data data. kita tak boleh share uh, data penerima Kesialan orang tu lagipun uh, salah dari segi undang-undang am -undang lah oh, dia ni. Uh. Yeah. Uh. Jadi ni kalau macam katakan kami tolong pelajar-pelajar Palestin di UAE dia punya uh, sumber dana mereka terganggu lah kerana perang di Gaza kan. Mm -hmm. so, Jadi nya uh, donor ni dia tolong bayar education student ni supaya nanti bila mereka graduate mereka boleh tolong membangunkan balik semula orang-orang mm -hmm. di Palestin, negara mereka. Uh. Tetapi uh, duit tu pelajar tu tak terima. Go Barakah akan bayar directly kepada university. Ini oh. mengelakkan kata-kata orang yang duit ni diguna untuk terorisme ke hmm. money laundering ke terrorist funding. Jadi bila kami bayar straight ke universiti, pelajar-pelajar ni nampak slip dia yang bayaran daripada ke universiti then universiti akan beritahu mereka oh, fees telah dibayar oleh organisasi ABC. Hmm. Jadinya, selamatlah untuk semua orang. Selamatlah. lah ha, boleh sebab dah boleh trace daripada penderma ke penerima. So maknanya kan terrorist ni memang uh, isu yang sangat-sangat dahsyat, betul. So untuk overcome, duit tu akan dibayar terus ke tempat dia lah kan. Ha, betul. Ha, ha. Student, ha. student tak dapat apa. Ah, ha, <laughs> boleh dia, dia ada kadang-kadang ada uh, yayasan nak beri bantuan supermarket. Ah oh, itu makna program yang lain lah Ah program lain. Okay. Ah jadinya dia tak terima cash, mm -hmm. dia dapat voucher supermarket. Nanti dia kata okay boleh redeem dekat kita punya list of vendors kita. Mm -hmm. Ah dan dia boleh belilah. Pada dia orang tak sesuai pakai beli beras, maybe dia perlu tepung, mm -hmm. dia perlu chickpeas, makanan dia berbeza kan daripada orang-orang Malaysia kan. Mm -hmm. Jadi dia boleh pilih. Boleh pilih. Ah sebelum ni kalau orang kasi bantuan, kasi mereka sama je dia kasi gula, ah, beras, yeah. sardin semua so benda sama benda je. Benda sama. Melombok ah banyak. Ah, ha, melombok banyak. Kadang, -kadang keluarga tu dia ada anak yang alergik ikan, ada anak yang alergik ayam, tak boleh kan? Mana tak makan lah bazi. Membazi. Kan ada cerita-cerita yang kurang elok lah yang makanan ni terbuang, kadang beras menimbun sampai busuk tak pakai. Hmm. Tapi bila guna voucher uh, go barakah, keluarga tu boleh pilih apa je nak beli. Maybe dia kata oh minggu ni saya nak makan ikan lah. Ha, dia hmm. boleh belikan. Tak terbuang lah. tak membazir ha, lah. Ha. Tak membazir duit. Dia besok. suka, tak membazir. Betul pun menang-menang juga menang-menang ha, ha. juga and then dia boleh kata oh bagus ha, kata lembaga zakat atau NGO ni prihatin kepada mereka ha, sebelum ni mungkin um, pada pendapat saya lah ini hmm. saya personally mungkin penerima ni dia segan nak next stage untuk terima bantuan tu kan oh. uh, uh, macam dia kena dia kena orang kata kena jadi di, kan ada hmm. uh, this term yang dia orang guna entrepreneur orang guna bantuan ni sebagai business ah. Uh, macam macam tak short lah kan ah. jadi bila bila dia orang dapat voucher ni dia beli barang-barang dalam troli dia orang bila dia orang nak bayar dia orang bayar pakai QR code oh macam macam orang biasa je eh? macam orang biasa jadi Dia uh. orang tak tahu yang dia ni perlu bantuan dan di balik pun dia kata macam maruah saya dipelihara ni terjaga. terjaga. kalau terjaga. macam sebelum ni memang kena pendam ambil gambar ramai-ramai. Hmm. Dia orang kata eh dia tu orang kampung kita. Dia ni dia pun balik rumah hmm. mungkin orang tak fikir macam gitu tapi dia mungkin diri sendiri dia, dia rasa sedah. Ha rasa sedah. Hmm. So pat, sekarang dia dah jadi macam biasa je. Betul. Tapi dapat benda yang sama. Tapi dapat benda yang sama seperti yang biasa. Oh seronok oh, yeah. sama. Memang better. Jadi pun macam kita bila kita uh, berbual dengan uh, lembaga zakat kan. Uh, dia punya isu dia lain pula. Hmm. Isu dia kadang-kadang penerima tu dah meninggal. Jadi bila penerima tu dah meninggal Uh, duit tu masuk bank account orang tu tapi duit tu tak ada siapa touch tak ada siapa pun inform orang tu dah meninggal sebab kadang-kadang dia tak ada anak tak ada apa jadi duit zakat ni membazilah. lah ha, duit, duit tu dah tak boleh patah balik kan tak, tak, tak boleh patah balik ha, tapi, kena wasiat betul tapi kalau guna gua barakah uh, lembaga zakat boleh kata eh kau ni dah meninggal lah kita boleh cancel voucher tu kita boleh agihkan kepada orang lain. Melalui GoBaraka, kalau voucher tu tak pakai, organisasi atau penderma boleh cancel voucher tu dan diagihkan kepada orang lain. Jadi, tak ada pembaziran. Maknanya voucher tu, selagi tak guna, selagi tu nilai dia masih ada, yeah. dan dia boleh expire? Ha, selagi belum expire. Oh, ada expire? Ada expire ha, date. Ha, mengikut organisasi tu punya program. Hmm. Kalau dikata bantuan Ramadan, ha, satu tahun lah. Sekarang. Kalau bantuan back to school, mungkin satu semester. 6 bulan? 6 bulan ke setahun lah ikut ikut persekolahan dia kan hmm. kalau nak cerita pasal back to school pula pun ada cerita juga cerita ni macam mana? Ah, ceritanya dulu-dulu orang kasih bantuan uniform kan ah. Hmm. kadang ah, buat sekolah ni terima bantuan yang tak sesuai macam untuk berdajar satu dapat size XXL oh dia, tak boleh pilih baju tu? Dia, dulu lah dulu lah dulu tak boleh pilih dia, dia, dapat je? dia dapat je Dan cikgu pun kata eh entah dia ada, ada macam berpuluh-puluh size XXL nak buat apa ni kan habis Am, dia pakai lah? Ha dia, dia, ha dia, ha dia, tak pakai? tak, tak pakai tapi mem <laughs> memazil lah <laughs> kan okay. ah, jadi orang oh, lima tu dah dah kasi duit tapi duit tu tak diintend kan tak ha, match tak match dengan demand ha. Ha. tapi dengan go barakah dapat e voucher dia boleh pergi ke supermarket atau kedai baju sekolah dia boleh pilih saiz dia mungkin dia kata untuk semester ni dia beli dua pasang dulu mungkin anak dia nanti dia fikir lagi 6 bulan dia lagi tinggi kan hmm, dah dah, besar. dah besar ha, dia boleh pakai lagi 6 bulan lagi dia boleh dia boleh budget lah dia punya spending dia boleh faham ah boleh faham kan ah ha. ha. kan ialah bantuan kan kita dapat takkan ha memilih kan tanah ni tanah ni tak muat terima je lah tapi kita yang terima ni macam tak perlu pun benda tu tak betul. sesuai pun betul so dengan gubara kita boleh pilih apa yang kita nak apa yang kita perlukan mengikut keadaan masing-masing betul mungkin uh, sebelum ni uh, kita tak peka sangat lah benda ni kan sebab kadang-kadang cerita-cerita -kadang, uh, bantuan ni semua orang tak banyak cakap sebab hmm. segan, segan. Uh, segan tabu lah. kan kita kata, -kata Anak lah tanya-tanya dia Dia perlu bantuan apa Kita kasih je lah Dengan harapan Dia perlu benda tu Tapi dengan kita ni dengan Barakah ni Kita solve that problem Melalui teknologi Teknologi yeah. Okay macam Kalau kalau orang tu perlukan bantuan Dia boleh minta Dengan Anggur Barakah ke? Dia ada dua cara dia mm -hmm. ha, Selalunya kalau Penerima ni Dia akan di nominated Oleh Organisasi tu Jadinya kalau orang asnaf Dia nominated by Lembaga Zakat Ataupun Universiti-universiti lah Kalau macam OKU Guna OKU Central Atau Jabatan Kebajikan kalau murid-murid yang uh, memerlukan pertolongan daripada Jabatan uh, Pendidikan these are nominating punya organisation kalau untuk orang-orang yang homeless mungkin daripada Yayasan Chowkit tapi orang-orang um, yang nominated ni by trust organisation, dia akan dapat tagging dia hmm. either dia OKU, dia ASNA dia person with disability ke uh, then bila tak filter, kita boleh filter lah ikut tagging ni oh so function tagging ni dia akan keluarkan nama kita bila orang klik Betul. kategori tersebut. Betul. Tetapi pula ada kategori untuk katakan lah, macam Daus ada keluarga di kampung yang ada masalah dadah lah katakan lah eh, hmm. yang tak sesuai terima cash. Sebelum ni kita main bank to you ke kita CIMB OCTO kan harap-harap duit tu dia, dia, tak pakai untuk benda-benda yang bukan-bukan lah kan hmm. ha, tapi Which is, saya rasa tak, tak boleh jadi kan. Tak, tak jadi kan. Tak like ha, lah. ha, ha. Tapi jadinya tapi guna kau baraka ni boleh kasih supermarket voucher kepada straight kepada orang tu. Jadi dia pakai untuk supermarket untuk tolong keluarga dia lah tetapi dia tak akan dapat tagging tagging tersebut. sebut uh, maksud betul. dia tak termasuk dalam kategori asnaf ke apa pun yeah, dia tak ada oh, sebab asnaf ni dia respect kan dia kena ikut syarat-syarat uh, untuk dapat uh, asnafnya status lah mm -hmm. uh, oh. ni hal-hal agama -hal ni kita tak boleh buat main kita kena ikut hukum syarat. betul tu kerja zakat nak tapis kan betul so maknanya bagus juga sebab benda ni macam kita nampak orang ni boros uh, dia bukan dadai lah dia boros tapi boros yang kritikal sampai tak cukup makan ke dia lebih kat sini ke so dengan itu kita dapat bantu dia bagi makan dan tak hmm. membazir ke tempat yang dia contoh lah contohnya biju ke apa tu hmm. Hmm. kadang-kadang dekat KL ni ada banyak urban poor urban poor ni dia macam kalau Darius nampak kan dia pakai kasut leather, pakai seluar, pakai shirt tie untuk pergi kerja kan hmm. tapi dia punya income tu ngam-ngam je untuk dia pergi kerja, bayar sewa, bayar apa mungkin kadang hujung bulan tak cukup nak makan, Pak anak mungkin anak, -anak ramai atau ada nak OKU kita dari mata kasar kita nampak ha. eh dia ni smart handsome, smart smart kerja corporate takkanlah ha, ha, tak ada duit kita, Ta pakai sliky. Ha, kita hmm. pun pakai seliki ha, kita pun pakai seliki kau t-shirt je kan ha, t -shirt. Ha, tetapi dululah masa saya banyak volunteer soup kitchen saya nampak ada ramai macam ni bila saya berbual dengan dia dia kata oh sebenarnya gaji saya tak besar ha, tapi apa nama dress code kerja kena lah pakai macam oh, ni terpaksa pakai ha, terpaksa pakai jadi malam-malam tu hari Kamis dia pergi ha, minta makanan lah bantuan makanan tapi kadang-kadang bantuan makanan ni pun tak praktikal juga pada saya lah. Personally. Kenapa sebab kadang-kadang dia tak makan kari atau dia tak makan nasi ayam. Maknanya lauk dia tak banyak lah. Macam ha, tu ada terlebih makanan hujung malam tu membazir. Bazir. And then kekotoran lepas jom makan kat KL lah. Ada masalah tikus ke uh, pes kan. Hmm. Tapi kalau guna Go Baraka kalau bila partner dengan e-voucher dia boleh redeem dekat katakan uh, food court ataupun supermarket beli makanan panas. Oh, Jadi mana dia, boleh redeem makanan jugalah. Boleh go ha, ni. Boleh redeem. Jadinya dia boleh dapat pilihan. Pilihan. Ha, dia mana mungkin tempat kerja dia dekat dengan food court A ni. Ha, dia boleh pergi sana lah. Kalau ada vendor dia lah. Kalau hmm. dia, dia guna sekuna bawah macam tu, dia redeem kat vendor tu. Kalau mungkin dekat certain supermarket kan ada jual makanan yang dah masak kan. Macam mie goreng ke nasi lemak. Ada boleh beli kat situ makanan tu. Oh ha, dahsyat. Ya. Saya mula saya punya first impression ingatkan boleh claim barang-barang kering uh, ataupun barang yang ada kat supermarket lah. MyDin ke. Rupanya kedai makan pun boleh beli makanan. Ha, kalau ada vendor di situ lah. Ha, kalau ada vendor. Ha, kita ni dipanggil multi-format assistance. Kita tolong supermarket, uh, education, bantuan makanan dan also medical medical pun ada? medical katakan um, orang tu perlu heart bypass ke jadinya kita as complex ah kita memastikan tak ada scam lah kadang, kadang orang ni diguna dia dapat surat doktor dia kata sakit dia jumpa dakwah dia kata saya perlu RM30,000 untuk bypass lepas tu dia tak dapat RM30,000 untuk daos dia pergi dekat orang B pula saya perlu RM30,000 tak dapat lalas -lala, dia pula buat profit kan dia ha, sakit dia kan kaya lah ha, RM30,000 kan? tapi dengan kita ni kita organisasi dah nampak oh dia dah raise RM30,000 cukup lah ni untuk bypass dia ha, jadinya dia tak, dia tak boleh terima lagi bantuan tu maknanya Gua akan stop kan ha, dia dah terima cukup dah hmm. tetapi pula nanti lembaga zakat tanya ha, hospital tu eh tahu tak siapa-siapa yang ada anak OKU yang yang nak pergi bypass ni dia kata eh kami tak tahu Kami tahu dia sakit apa je Jadi dia boleh tanya kepada kita Eh tahu tak Mana-mana yang Memerlukan pula Kita kata oh ada kat database kita Kita ah, ada 50 betul. orang Yang fit kriteria ni Jadi kita boleh salurkan Bantuan kepada orang ni lah yang mana Api cakap Kita boleh bantu Kita bergabung Meramai hmm. Kita improvekan The whole ecosystem hmm. Supaya orang tolong Orang A boleh tolong B Boleh tolong C Boleh tolong D Dan dengan kadar yang cepat Dan kadar yang cepat Dan tulus dan transparent Saya pun kadang-kadang macam Nak bantu orang kan Tapi tak tahu macam mana and then betul ke tak orang ni tak ada idea kan ha, tak ada idea so bila pergi kat Guru Barakah terus tahu nak bantu apa Betul. Ah uh, boleh register sebagai donor, uh -huh, dan donor dan dan boleh tengok program kami yang ada sekarang ni. Mungkin uh, bantuan Palestin, mungkin bantuan OKU, bantuan budak sekolah. Bantuan budak sekolah pun ada. Kita ada work with satu to organization nama dia Nourish. Dia Nourish ni dia ah nolong budak-budak sekolah yang tak cukup makanan untuk keluarga dia. Dia sangat hebat. Syarat dia budak tu kena pergi sekolah. Kalau budak tu pergi sekolah 5 kali seminggu, 4 minggu dalam sebulan, dia dapat bantuan supermarket. Jadi bantuan supermarket ini adalah makan-makanan -makanan yang sihat. Kita reward dia satu keluarga ah. dia dengan food basket. Hmm. Oh lepas tu budak-budak tu nanti dia akan uh, ukur bantut ke tak bantut ke sebab bila kadang bila tak cukup makanan yang kereta bantut. Ah pertumbuhan dia tak menggalakkan kan tak normal lah. tak tak normal. Jadi bila ni dia ada doktor, dia ada nutritionist untuk cek. oh ah, betul, dia cukup bantuan makanan dia, dia grow betul-betul. Tapi siapa yang nak cek semua tu? Nourish ni sebagai organisation. Oh organisation. Dia, dia, dia ada dia punya own panel, panel dia, doktor dia, lah. nutritionist dia lah. Jadi kita kita work with organisasi macam lah. Kita nak nak, nak menolong semua orang tak boleh lah. Kita yeah. nak tolong semua tak boleh tapi tak tak boleh. kita cuba sedaya banyak upaya kami lah untuk tolong. Dasyat Go ni. Okay, walaupun banyak progress dah dibuat, eh, apa yang masalah yang Go sedang hadapi sekarang ni? Seperti biasa, kita kalau boleh, kita nak on board lebih banyak vendor lah bila kita dapat uh, on board banyak vendor kita boleh dapat uh, untuk beneficiary dia ada, ada lebih banyak pilihan dari segi supermarket hospital kedai-kedai uh, makan lagi banyak join kita lagi elok lah hmm. dari itu dari from kita punya operational point of view lah hmm. macam uh, mana orang nak join? Uh, nak join senang je uh, masuk www.wapararang.com then sign up sebagai vendor hmm. nanti ada borang kita isi borang dan staff kami akan contact for that onboarding process. Agak simple, bila dah onboard tu semua, dah ada kasi SSM tu betul money, Dan verify, verify semua. semua, kita akan kasi QR code di mana uh, beneficiary akan scan QR code untuk guna voucher mereka hmm. Itu from dari segi operation lah Tapi dari segi uh, Kami sebagai syarikat Of course kita tengah fundraising Sebab tu kita, kita sekarang bersama Live investment page kami Live dengan Wahid Invest mm -hmm. Di mana kami buat equity crowd financing Equity crowd financing Kami punya konsep adalah Impact investment Di mana macam dulu orang nak invest Kerana nak profit aja kan mm. Tapi sekarang ni kita ya betul kita dapat profit tetapi also kita dapat tolong society in general hmm. kita dapat Mempentingkatkan negara kita kita tolong-tolong orang yang memerlukan pertolongan dan kita dapat juga profit Profit betul ah itu yang macam menarik macam selama ni memang kita tahu profit ni sinonim dengan kapitalis betul <laughs> so kapitalis ni memang dia akan customer tu dia akan Cekedara maknanya dia profit. absorb profit duit sebanyak mungkin betul ah, tapi nampak kelainan dengan Kobaraka ni dia macam kita dapat invest dan dapat tolong orang. Betul. Oh, which is pel pelik lah. Tak, tak pernah jadi tolong orang dengan invest. Jadinya bila kita tidur malam, kita kata betul. Saya ni sebagai investment, saya dapat tolong masyarakat. Kita partner dengan uh, Wahid uh, sebab dia punya filosofi dan prinsip pun uh, align dengan kita. Dia pun nak menolong masyarakat. Dia pun uh, syariah compliant, dia halal. Kita pun kalau boleh, kita pun taklah. Syariah compliant, kita halal dan kita tolong masyarakat juga. Jadi kita nampak sinergi itulah. Lepas hmm, tu kita partner. kata kita dapat dengan kata, dia kita alhamdulillah kita dapat masuk wahid Invest ni oh terpilihlah nah. masuk wahid venture ah susah dah, nak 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 layak ke wahid venture ni masa kami borak dengan team wahid tu dia punya due diligence process dia agak ah, ketat lah, agak strict. strict dan mereka kata only satu dalam 50 company je yang dipilih untuk list dalam app mereka untuk Ooh, untuk dana maknanya success rate tu 2% eh? Ah, dia check semua benda dia check kita punya financials dia check kita punya co-founders capability dia check kita punya business model at the end of the day kita ni business kan hmm. kita kena be self-generating kita boleh tak buat revenue kita boleh tak dapat profit jadi mereka lepas mereka check ni juga kata okey Alhamdulillah kami Tujulah setuju lah untuk list uh, Go Baraka. Alhamdulillah kita diterima Alhamdulillah terima maknanya kalau dah pakai white venture ni cara tak langsung dah jadi shareholder lah Go barakah. betul oh. kita jadi shareholder okay. Uh, boleh boleh jelas kata ya saya shareholder Go barakah juga <laughs> ya, betul, betul. yang okay, penting boleh promo kalau nak ada rumah pakai platform saya betul uh, <laughs> saya punya platform ah, saya, saya punya platform, platform. betul, betul. betul, betul. Share. Uh, Memang hmm. kita percaya social assistance ni memang a whole ecosystem lah. Hmm. Kalau Daos invest, Daos menolong, donate, tolong promote. Bukan untuk diri sendiri je tolong, kita tolong masyarakat in general. Yelah masyarakat tak semua dapat bantuan. Kadang-kadang malu banyak sebab lah banyak sebab. Betul. Barulah ada keberkatan sebab diri sendiri pun nak keluar tolong orang kat luar sana tu tak tertolong lah. Macam. Betul. Macam malas kan. <laughs> ah, Kadang malas, kadang tak ada masa. Ah, tak ada masa. Kita kita kadang, kadang also lack of awareness. Kita hmm. tak tahu pun bila kita kata kat KL sebenarnya hari Khamis dan hari Jumaat ada banyak sub kitchen tolong kat chowkit ni. Kita tak tahu ada kan. Ha, saya pun tak tahu. Ingat ingatkan negara orang putih saja macam itu kan. Tapi negara, negara kita pun hmm. banyak menolong juga. In terms of social assistance ni, Malaysia ni agak hebat. Kita banyak menolong orang. Banyak-banyak NGO, banyak-banyak pusat zakat. Memang mereka buat kerja yang sangat hebat. Saya memang salut lah. Diorang punya uh, dedikasi. Dedikasi untuk bantu Ha, cuma perusahaan. cuma perlu cakap ada a better way to do it ada cara yang lebih elok untuk buat ada yang lebih cara lagi efficient untuk buat hmm. maybe sebelum ni dia sibuk sangat dalam kerja dia, dia dia tak sedar orang lain pun boleh buat benda sama boleh tolong saya juga hmm. jadi bila kami melalui gubara kah kita kata okey kita ada it's a better way of giving kita bergabung lah Maknanya bantuan on demand boleh? Betul, boleh, boleh, boleh katakan betul on demand. Bila uh, penerima tu perlu makanan tu, dia on demand lah. Hmm, hmm. Macam orang katakan lah, eh, uh, zaman-zaman banjir. Dulu uh, orang, tu dah kata lah tak ada rumah. Rumah tu kotor. Walau dia orang datang kasih barang makanan. Beras. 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 Macam mana dia nak simpan <laughs> kan? Dia, rumah dia dah, rumah dah hilang. Rumah dah hilang. Dia tak memerlukan beras tu sekarang. Tapi orang kasih. Tapi guna go barakah ni, dia boleh kata, okay, saya ada uh, 200 ringgit saya tunggu rumah saya bersih dulu. Store dah elok. Dapur dah elok. Saya boleh beli barang-barang hmm. untuk stock up balik semula. And kadang-kadang banjir ni orang kasi benda sama. Niat dia elok, niat dia tu, niat dia memang betul-betul elok nak, nak nak menolong. Tetapi dia dah jadi rutin kan, tiap tahun dia buat benda sama, benda sama, benda sama. Dia tak ada masa pun nak nak interview orang tu perlu apa. Hmm. Mungkin orang tu uh, kaum wanita yang memerlukan sanitary pad ataupun babies memerlukan pampers. Jadi benda-benda ni lah dia boleh memilih on demand, on demand. Betul. Mengikut keperluan lah. Mengikut keperluan dia. So, okay guys, kita take break kejap dan kita sambung selepas ni. So welcome back guys Kita sama balik dengan topik kita Dengan Go Baraka. Jadi kan Kita dah nampak dah Go Baraka produk ni memang okey. Tapi Ada tak menang apa-apa award ke Sebab kita lah nak invest ni Kenalah Yakin kan Betul ha. Kita baru-baru ni uh, Dijemput oleh MDEC dan Securities Commission Untuk join uh, Fikratech di London Fikratech apa? Fikratech ni adalah satu event di mana uh, dia pilih startups dalam space uh, Islamic Fintech untuk pitch lah, untuk tunjuk kita punya solution. Jadinya, uh, kita punya kategori adalah uh, usefulness of fintech. Alhamdulillah, uh -huh. uh, kita menang first place. Menang first place? Fuh, so, oh, tempat pertama? Tempat pertama untuk kategori kami. Dalam masa event tu, bukan sahaja ada company Malaysia, mm -hmm. kita ada company daripada Pakistan, ada company daripada UK, fintech-fintech kat UK. Jadinya masa kita pitch tu, Alhamdulillah judges kami percayalah Go Baraka dia kata memang memang best lah. Judge kami adalah satu daripada UK, satu daripada Sweden dan satu daripada Malaysia. So memang international judges lah. Maknanya Go Baraka ni fight satu dunia. Betul. Fintech-fintech yang lain. Betul. Go Baraka nombor satu. Oh satu. Usefulness. Usefulness apa? Usefulness macam mana kita boleh tolong improve lah Uh, society, berguna tak kita ni? Paling berguna uh, untuk paling masyarakat berguna, dalam betul. dunia. Uh, masa ni uh, kita disupported oleh British Commission dengan MDEC lah. Hmm. Jadi pada kami, kami agak teronok sebab kadang-kadang kita buat startup ni kita shot sendiri kan. Hmm. Tapi bila kita menang award ni, and then kita disokong oleh government agency, kita tahu lah kita siap. okay, kita ni on the right track. Betul lah kami buat ni. Tak shot sendiri. Ha, ada, ada demand lah. Ada di Hmm. Lepas tu insyaAllah pada 2 hari bulan Oktober ni, kami adalah finalist dalam World Summit Award. World Summit Award ni adalah an SDG Award aa, di mana also kita pitch untuk tengok pada Go Barakah ni ada part of impact financing lah kita ni boleh tak buat perubahan daripada masyarakat dunia itu on the 2 hari bulan mm -hmm. lepas tu kita baru-baru ni kita join Spark Continuum Award Spark Continuum Award ni adalah satu award aa, pun run by UN aa, Islamic Community semua kita dapat top 10 dalam regional ini memang kita lawan semua orang daripada satu region lah satu region ASEAN, satu region ASEAN. Aa, kita dapat aa, top 10 Alhamdulillah lah. tak benar tak apa kita cuba lagi next year tapi pada kami dapat nombor top 10 tu pun good start lah it's a good start it's a very good start judges kami daripada California daripada Middle East so memang pun international validation Bukan senang nak lawan satu dunia betul <laughs> uh, bangga bangga company Malaysia dah dapat fight Alhamdulillah uh, dan pada satu hari bulan kita akan participate pun untuk pitch dekat the Malaysia punya premier Fintech Summit SCXSC uh, di Securities Commission di mana kita adalah top 1% untuk pitch pada hari itu. Ah uh, ni agak kami agak excited sebab mereka kata ada lebih daripada 2500 participant yang apply untuk competition ni dan hanya dia pilih hanya 1% saja untuk pitch. Ada daripada 2500 ni hanya dipilih 10 saja untuk pitch dan Go Barakah adalah antara company yang dipilih lah untuk pitch pada hari tu. So InsyaAllah doakan kami, doakan terbaik uh, untuk competition tu. Oh hebat 2,000 hanya 1%, hanya 10? Hanya 10 saja dipilih. Oh, percentage nak dapat tu memang kosong point berapa lah. Ha, ha. Uh -huh. Jadi Alhamdulillah. Memang <laughs> hebat. Jadi maknanya Go Barakah ni memang terkenal lah di peringkat dunia dah dimulalah untuk kenal. Hmm. Nak kata famous sangat tu taklah lagi hmm. kan. Kita ni bukanlah international brand tapi kita punya Uh, ambition kita adalah to be a global brand. Oh uh. so so mak, mak, mak sekarang kan a uh, Go Baraka dah boleh kira tapau market Malaysia. Nak kata tapau tu belum. Kita belum masih, lagi. Kita, kan? kita kita masih startup lagi lah. startup tapi lagi kita lah Kita punya future expansion plan, uh -huh. uh, kita nak expand overseas. Sebab kita kita realise donation ni kadang-kadang ada je orang-orang uh, Malaysian yang well to do yang kaya di overseas tapi nak bantu orang di Malaysia ni dia boleh guna kami untuk bantu orang di Malaysia ataupun uh, orang di Indonesia yang nak tolong pekerja-pekerja atau keluarga mereka yang bekerja di Malaysia, dia boleh tolong. Maknanya uh, orang yang bagi derma satu dunia boleh Betul. derma ke Malaysia lepas ni? Betul. Sebab tabiat atau uh, habit untuk menderma ni universal kan. Satu dunia kita tahu kita punya tanggungjawab. Kita senang-senang kita senang, tapi kita nak tolong keluarga kita, masyarakat lain. Jadinya kita rasa kalau Malaysia ni, kita tolong Malaysia tapi bila kita pergi overseas, market lagi besar. Uh, also, nilai wang pun berbeza. Hmm. Kita notice maybe kalau kat, kat Malaysia, orang donate RM100, RM50 tapi bila pergi dekat US dollar ke British pounds dia agak lagi besarlah lah. Ha, dia boleh bantu lagi ramai lah lagi bantu lagi ramai jadinya kita punya sebagai income company pun kalau kita nak uh, from our vendor point of view and then daripada kita punya admin fee pun agak besarlah lagi besar lagi Jadi hmm. kita boleh improve revenue dan profitability company kita bila kita expand overseas মানে kita pun company pun akan grow betul insyaallah kami kita akan akan grow lagi so ah uh, okey bila cerita tentang grow ni sekarang ni go barakah di tahap mana dan dia punya grow tu sejauh mana bila contohnya lah, tapau market malaysia and then asian ke and then global okay. dia punya potential grow tu dah tak nampak Okay, boleh bagi bayangan tak macam Uh, sekarang ni kita masih dipanggil uh, a startup, early stage startup. Tapi insyaAllah bila kita expand, dapat investment lagi, kita boleh grow. Bila kami grow ni, insyaAllah kita punya target jadi besar lah. Macam dulu lah, saya kasih contoh uh, macam Facebook kan. Masa Facebook mula-mula, uh, dia mula-mula kepada universiti dia aja. Lepas tu dia expand kepada city dia, and then daripada US, and then the global kan. And then valuation Facebook pun daripada kecil jadi berbilion-bilion. Uh, jadinya kami pun kita bahas right, kita start small dengan Malaysia, kita expand ke regional, lepas tu kita, stand, kita expand overseas dan kita punya valuation pun insyaAllah akan uh, ikut lah daripada small kepada tahap agak hebat lah insyaAllah okay. Itulah kita hasrat kami faham? Okay. so, adakah Gobarakap berhasrat untuk IPO satu hari nanti? Uh, insyaAllah uh, kita berhasrat untuk IPO tapi kita punya exit kita boleh uh, fikir ada dua cara either IPO atau also kita be bought over by private equity Mungkin uh, maybe uh, salah satu bank ke organisasi kata okey uh, kita rasa uh, solution ni atau sistem ni berguna jadi kita boleh private equity kan dulu and then maybe lepas kita dapat private equity kan dia kata okey kita lagi tunjuk lagi exceptional growth boleh di IPO kan lagi ah ha, ya. maknanya dia ambil dulu kejap betul pakai resource dia ada kembangkan lagi cepat and then dia IPO sendiri betul oh hmm. power hmm. kan dia orang uh, idea dia orang agak hebat kan <laughs> ha. orang lagi dahsyatlah kan? ha. Kami banyak uh, diskusi dengan uh, our investors, uh, financial experts. Dia kata, uh, it's not impossible untuk buat benda ni. Jika kalau kita keep to our business track sekarang ni, kita punya trajectory. Uh, trajectory, insya Allah boleh dalam masa yang terdekat, insya Allah untuk apa untuk PE. PE, mungkin kita perlu lagi tiga tahun untuk PE, tiga empat tahun nanti, mungkin uh, lagi dua tahun lepas PE itu kita ke taji lah IPO. Okay, jadi Tuan boleh tak daun nak tahu sekarang ni valuation gobarakan ni berapa? Okey kalau ikutkan Wahid uh, kita punya valuation uh, post money adalah 16 million ringgit Malaysia lah. Ah uh, jadinya macam mana uh, investors dalam Wahid ni atau generally the speaking lah eh startup investors in startup ni boleh buat duit hmm. adalah through capital appreciation. Jadinya kita ni sekarang ni at at seed level. Seed level di invest kita, kita punya valuation adalah 16. Tapi mungkin bila kita go to series A, uh, kita mungkin dah naik 10x. Jadinya 10X. Uh, jadinya mungkin daripada 500 ringgit tu kali 10 lah. Dan then oh. kalau, kalau pergi ke PE lagi, series B, series C Of course dia akan lagi naik, lagi lama makin naik lagi So proses dia ada Pre-seed, asid, uh, Lepas tu series A, C -A. Series, B. series B Lepas C. tu tengok lah Kalau macam custom dia pergi kepada series C, D kan uh -huh. uh, Lepas tu mungkin kalau kita rasa apa series B tu kita ni boleh uh, IPO hmm. uh, kita pergi IPO lah IPO. kalau kita rasa macam kita belum ready lagi kalau kita perlu funding kita go to series B series C jadi every single level, level. kita uh, fundraise valuation akan definitely naik naik uh, contoh macam Daun Invest RM500 uh, di seed uh, di White venture kan so bila naik uh, series A 10x contohlah kan uh, ya yeah, betul uh, so series B 10x okay. X lagi 10x lagi Oh. Uh, ha? Tapi ni dengan, dengan syarat. Ah ha, dengan syarat. Uh, tim ko barakah buat kerja uh, kami lah. Ha. Kami kami masih. Uh, buat kerja yang elok kami hit milestone partnership kami kami hit kita punya revenue target profitability target kita uh, insyaallah kena kena um, deliverlah kena deliver, lah. uh, kena deliver. Yeah. dia tak boleh duduk aja diam-diam <laughs> kan lepas nak, tu nak buat CDA sini tak boleh kita kena bekerja keras untuk deliver untuk investor kami jadi pada kami salah satu amanah investment daripada semua ni sebab equity crowdfunding kan kita rasa amanah kepada investors kami kita tak dia macam dapat duit ni kita nak beli Ferrari ke Rolls-Royce <laughs> tak, tak ada. ada kita guna ni semua untuk membantu di sistem kami kita nak nak tambah capabilities company kami ha, kami sekarang ni macam tengah nak explore macam mana nak integrate AI into our company. Ha. Ha, Jadi ni macam for example kita boleh terus kata nak tahu, kita boleh predict in the next cycle family mana yang memerlukan bantuan, segmen mana yang memerlukan bantuan ataupun kita boleh predict source of fund mana yang akan most likely untuk tolong. Ha, jadinya Jadi ni kita kita perlulah dana untuk integrate uh, AI untuk, untuk integrate AI dan uh, memperkukuhkan lagi. Jadi Malaysia ni kan kadang-kadang bukan saja di Malaysia lah, di satu dunia ni ada banyak orang nakal, dia mungkin nak hack ke apa. Jadi kita kena make sure kita punya sistem ni Bulletproof, robust, 100% proof jadi orang cucuk macam mana pun kita masih steady lagi kebal lah, kebal, kebal lah, insyaAllah okay. kita kadang-kadang bila kita team meeting kita discuss macam mana lagi kita boleh improve sistem macam sistem kita ok sekarang ni tapi but in the future apa yang kita perlu lagi jadi ha, kita sentiasa our CTO kasi idea ok kita perlu ni lepas ha, tu kita tanyalah hmm. berapa perlu duit untuk <laughs> buat ni <laughs> lah, kita perlu ni, lah. kita ok Okay, masuk bajet. Bila kita fundraise, insyaAllah kita guna duit tu untuk improve lagi sistem dia. ok, ya, maknanya gua kan ni tak ada diam lah. Sentiasa cari-cara oh, untuk. Kita tidur kadang pukul 3-4 pagi. Kita dapat yeah. idea kadang pukul 2 pagi ada co-founder kata, eh, aku dah idea. Kita kena buat ni esok. Kita eh, boleh tak tunggu esok pukul 9 pagi? tak boleh, tak boleh. <laughs> kita discuss juga pukul 2 pagi ni. Waktu tu juga kena Waktu bincang. Waktu tu juga bincang. Kami, ala lima-lima kami agak agak workaholic lah workaholic kami passionate kami passionate untuk apa yang kami buat ialah macam kami yang kerja ni bos kan ada bos so kami pekerja kalau kami kerja keras bos yang kaya betul <laughs> tapi berbeza dengan tuan sebab bekerja untuk company sendiri kan betul dan, dan also untuk kita punya investors lah untuk investors ha, Kita paling penting, ha, penting. Ha, paling penting ha, investors kena ada confidence in us dia tengok kata betul, betul tak diorang ni rajin janji rajin ha, ada idea tak statik dengan pemalas Itulah Itulah itu je lah yang paling penting betul, betul. Kalau saya pun nak melabur memang saya akan cari company yang betul-betul nak kaya ke investor <laughs> senang cerita. Ha, betul. Penting rajin. Betul. Kita tak boleh just ambil duit orang then gelapkan ataupun buat sambil lewa. Memang kena kasih all out lah. Kalau 100% pun pada saya tak cukup. Lebih pada 100%. Kena over deliver. Kena over deliver. Betul. Better over deliver dan daripada under deliver. Power lah. Go barakah. <laughs> over deliver. Tadi Tuan Fidao ada cakap macam Gua barangkali buat banyak sangat program Tapi, tahu tak nampak program ni Program apa and then Berapa banyak fund dia dapat And then, berapa orang je dia, dia tolong Baru-baru okay. uh, ni kami partner dengan Grab Grab Philippines, uh, Grab for Good Di mana mereka memberi RM220 kepada uh, 300 penerima Ni adalah dari segi education bursary uh, Yang ni nilai dia lebih kurang RM66,000 lah Untuk program ni uh, Kami dalam proses sekarang ni Uh, untuk disburse duit tu kepada penerima Alhamdulillah Kami ada dapat feedback Daripada penerima Kata terima kasih Grab Terima kasih Go Baraka Kerana meringankan beban kami Mana Mereka suka Mereka lah. suka Sebab Dia kata senang Tenang. Dia dapat WhatsApp tu je Klik redeem Dia redeem Lepas tu dalam masa T plus one Duit tu dah ada dalam Bank account dia orang dah hmm. Tapi masih lagi Kita dah tengok Ada macam 2-3 orang Account number salah Macam masalah Zakat tadi Account number salah Jadinya kami email Kalau dia tak jawab email Kami WhatsApp Kadang, -kadang tak jawab WhatsApp Kami call Call. Janji dia. kami dapat terima orang tu Kadang, -kadang Bila kita tanya kenapa tak ni kata oh okay, kami ingat scammer ah. tapi kita explain lah kan hari tu Encik ada register untuk program dengan Grab for Good ni ha, jadi inilah kita nak disebut duit tu pada bulan Ramadan lepas kami work with GX Bank GX Bank adalah bank digital pertama di Malaysia kita buat program impian gigih gig, gig untuk tolong gig workers gig worker. ha, ni back to school kriteria dia adalah keluarga yang dalam gig ekonomi tak kisahlah kerja dengan grab ke Battery ku ke goget yang ada anak sekolah jadinya dia dapat bantuan sekolah sebanyak RM70. Jadinya dia boleh redeem di mana-mana uh, kita punya vendor lah. Lebih kurang RM50,000 lebih lah dalam program tu. RM50,000 disalurkan? Ha, uh, disalurkan. Baru-baru uh, ni pun kita bekerja dengan Yayasan Wakaf Malaysia pun uh, menolong back to school program juga. Uh, dia ni dia, dia, dia pilih bukannya sahaja di penerima di Klang Valley buat satu Malaysia. Satu Malaysia. Dia, dia pilih sekolah-sekolah yang telah dinominatkan. Pada tahun pertama ni uh, dia punya value tu taklah setinggi sangat RM50,000 RM60,000 sebab mereka nak try nak tahu apa bezanya undang-undang barakah daripada just kasih sendiri kan ah, baik dia tolong sendiri tapi bila kita, kita kasih feedback ah, ni masalah dulu cikgu kata size tak, tak betul budak ni tak terima penerima tak datang bila kami kasih feedback tu dia kata eh sadar pakai gold barakah ni duit kami memang selamat ah, orang tu dapat terima kadang, kadang orang tu tak sesuai kita tukar beneficiary lain so jadinya insyaAllah tahun terdepan program tu semua diperbaharui. Hmm. tapi dengan nilai yang lebih banyak lagi oh. so maknanya yang yang sekarang ni grade baru nak test jelah. Ah ha, grade baru nak test first run ni tapi kami dalam masih uh, proses discussion untuk menambahkan lagi program untuk tahun depan dan program-program lain. Bagus-bagus insya-Allah -bagus, eh. <laughs> ramai yang bakal dibantu. Betul. Jadi kita dah sembang macam-macam ni Sebenarnya kan Saya lupa nak tanya lah Saya confused juga. Apa beza sedekah dengan zakat ni? Bila kita Zakat tu kita tak sedekah ke? Uh, ataupun macam mana? Soalan Takus ni tak unik Memang ramai pun Orang tak tahu sangat kan uh, Kurang faham uh, Zakat ni Adalah kita punya Religious obligation Kita kena Sepatutnya Kalau ikut hukum Kita kena bayar 2.5% Daripada kita punya pendapatan Dia, Zakat ni akan digunakan Untuk menolong 8 kategori asna Tetapi sedekah pula voluntary ada tak, tak kisah kita mungkin nak tolong persatuan pemuzik yang dah bersara ataupun uh, tolong pet rescue hmm. uh, tapi itulah perbezaan dia sepatutnya so, lagi satu kategori yang orang kurang memahami is wealth purification ha. wealth purification ni um, katakanlah eh, for example pada uh, awal dulu ada conventional punya bank account mm -hmm. tapi satu hari fit tukar kepada islamic Sambil. bank account ada elemen riba kan ha. bila tu interest dah dapat dah uh, interest dah dapat kan uh, jadinya kita partner dengan yayasan wakaf malaysia di mana akan uh, portion tu yang uh, riba tu dia akan tolong calculate dan uh, collected oleh go baraka dan di -di dispute kepada yayasan wakaf malaysia jadi dana ni syariah dan employer ni digunakan untuk infrastructure project seperti membuat jalan repair jalan jambatan solar dengan syarat aset tu non revenue generating asset jadi tak adalah duit tu berlipat ganda membuat duit beranak-beranak lagi masalah. dia masalah beranak dengan riba pula beranak kan riba <laughs> jadinya kita kena <laughs> stop bila kita buat perigi tu tak ada charge apa-apa yang untuk oh. kampung tu pakai so actually sebenarnya benda ni bagus lah sebab kedai okay, down sendiri pun melabur dalam banyak benda dan akan ada lah yang tak patuh syariah so bila dah profit tu dah boleh pergi ke web purification betul dengan apa kerjasama dengan Yayasan World Wakaf, Malaysia. Wakaf Malaysia so dia, dia orang akan tolong kirakan ke macam mana dia akan tolong kirakan berbanyak mm -hmm. yang patutnya duit tu di, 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 dibersihkan dan okay. duit tu akan dilabur ke, di, ah, disalurkan, disalurkan salurkan. kepada Go Baraka kita Aha. akan pass kepada Yayasan Wakaf Malaysia dan kita akan bersama-sama dalam komiti decide ah, projek apa yang nak buat lah mungkin kampung ni memerlukan perigi mungkin kampung ni memerlukan jabatan tapi duit untuk syariah dah well ni tak kisah bangsa agama semua boleh semua boleh tak kisahlah Melayu ke Chinese ke Indian ke Islam Hindu Buddhist boleh dapat manfaat dia. Oh, maknanya kalau orang beragama agama lain pun nak sucikan tu mereka boleh pergi ke Go Baraka? Uh, tak, tak, tak. Bukan. Ha? Kita orang Islam ha? nak, nak sucikan tu tetapi yang menerima oh, kebaikan, yang menerima, ha, menerima ha. kebaikan tu uh, boleh perkampungan orang, ha. orang mungkin bukan Islam hmm. atau tu. semua orang untuk masyarakat kebaikan Syarikat masyarakat. Lah. Betul. Itu. Bila fikir balik, kenapa orang agama ha. lain <laughs> Lai nak sucikan tu mereka Hai, <laughs> oh, no, no, no. lah. <laughs> Semuanya so, duit tu tak kisah disalurkan ke siapa. Betul. Macam right? sebelum ni, asnaf je kan. Kalau zakat, asnaf, ha, asnaf je. Asnaf je. Orang tahu lapan asnaf je. Ya, tapi ada banyak kategori-kategori lain yang kita boleh membantu atau boleh menyalurkan dana kepada. Jadi ini semua, pada saya, um, awareness lah dan education. Salah satu mandate kami adalah untuk create public awareness dari segi um, zakat ke wakaf ke sedekah dan also... organization organization yang memerlukan kita kadang, kadang macam kata oh keluarga A keluarga B ni sama tapi tak sama orang yang di luar bandar dan dalam bandar cost of living dia berbeza uh, ada anak OKU okay atau tak pun berbeza. pun berbeza ...macam tadi kita discuss kan pakai smart-smart tak semestinya punya miskin bandar punya miskin bandar betul uh, jadi dengan go barakah ni terlebih identify lah seperti saya cakap saya banyak retreat benda ni tapi go barakah ni bukannya akan solve semua masalah uh, mungkin NGO-NGO ni ada a better way of doing things atau tak sesuai Menggunakan go baraka kita kata boleh I mean banyak kita ni ekosistem besar mungkin cara you buat tu adalah better than, daripada guna go baraka tapi untuk orang-orang yang memerlukan disability trackability gunalah barakah. siapa yang nak perlu transparansi dan siapa yang kita rasa nak collaborate guna oh, barakah. kita kita collaborate sama-sama kita -sama. guna kekuatan masing-masing kita guna kekuatan masing masing-masing lah. bantu masyarakat betul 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 Us. jadi sepanjang kita bincang ni barakah banyak mostly guna e-voucher untuk sampaikan bantuan jadi e-voucher ni tuan jaket tadi boleh trace maknanya betul ke sampai berapa banyak yang sampai duit tu pergi mana betul kan betul ha, jadi dia trace tu dia pakai blockchain ke Okay, blockchain ni memang pada saya um, buzzword lah sekarang ni kan orang hmm. semua nak pakai blockchain-blockchain tapi blockchain ni dia ada usage dia, dia ada kegunaan dia dan pada pendapat kami tak sesuai untuk digunakan dalam Gobaraka Gobaraka ni better pakai e-voucher satu because it's low-tech, ternyata pengguna pun low-tech users. Nombor dua, blockchain ni agak mahal untuk implement dan dia clunky dan dia a bit slow dan kalau nak pakai blockchain ni kita punya partner pun mesti ada blockchain juga so supermarket ni mungkin tak ada blockchain so kita ada blockchain tapi dia tak boleh talk and then kita punya database kalau pakai blockchain dia decentralized whereas kita nak kita punya database to be centralized dia macam gini lah macam kita bila kita discuss in our team ada our CTO kata orang dah buat tayar yang boleh masuk dalam air yang boleh menyelam memang bagus tapi dah us ke tayar tu tak kan? Perlu. Tak perlu. Hmm. Jadi kita tak perlu kita pakai tayar biasa aje. Jadi for now, uh, e-vouchering pada kita adalah paling sesuai lah untuk guna. Dia lagi robust, dia lagi agile dan lagi efficient untuk dipakai kan. Dan low cost. Hmm. Yang paling penting low cost sebab kita sebagai syarikat kita must keep our cost down. Uh, kita kena keep our partner punya also cost down. Bagi dia pun yang ada pengalaman sedikit lah dalam dunia blockchain ni, memang tak perlulah sebenarnya. Betul. Uh, blockchain ni. Yelah macam tu cakap apa selu Lepas tu vendor pun kena ada dekat blockchain tu So memang tak praktikal lah sebenarnya ha, Betul tak boleh Untuk social assistance tak praktikal lah Tak so, praktikal lah tu okay, okay. Jadi kan dalam dunia ni Macam tuan cakap tuan fight Banyak sangat startup Ataupun tak kisahlah platform pemberian Ataupun penerimaan bantuan Dan ada banyak competition So macam mana Go Barakan ni Dia nak fight competition dia apa kelebihan yang dia ada daripada segi teknikal ke apa ke ha, teknikal lah sebab kita dah bincang belum ha, channel baru ni kan uh, kami ni um, to be honest kita tak ada competitor in the market right now tak uh, ada pesaing uh, tak ada pesaing um, UN ada pakai something similar di Afghanistan tapi itu private project dan also UN pakai di Afrika untuk pengagihan baja tapi itu very specific lah kubarakah ni kami dah discuss dan develop dah 2 tahun kita develop in house programmer kita pun in house kita bukan white label kita banyak Aa, berbincang dengan NGOs, persatuan-persatuan, politicians, kami dengar dia punya use case, dia punya problem statement, apa yang mereka memerlukan. Jadi kami refine kan. At every step, kita improve. Kita improve, kita improve. Jadilah sampai aku sekarang. Jadi bila ada orang challenge kita, how about you tambah blockchain? Kita, oh tak sesuai for now. Kita buat, go, uh, buat e-voucher. Okay, how about kita buat tagging? Kata, oh betul, itu good idea kita buat tagging. Jadi kita memang continuous process. Jadi beginilah kita avoid competition in the future. And dari segi partnership also. Kami ni dah, semua dah tua, -tua dah berumur. <laughs> semua pernah bekerja dalam bidang corporate. Jadi kita punya relationship dengan bidang corporate semua agak matang lah. Jadi kita nak Pak partnership tu, kita dah tahu kita dulu uh, bekerja trustworthy team ni uh, betul lah team ni legit uh, boleh trustworthy jadinya the level of confidence is there untuk kerja dengan kita because at the end of the day startup ni sebenarnya is a founders game kan you mm. kalau founders you berwibawa ke bekerja keras orang trust insyaAllah lah kita boleh yakinkan orang so mana teknologi teknologi yang go ni adalah hasil buatan anak tempatan 100% made in Malaysia buatan Malaysia oh, betul. itu dahsyat kita boleh bangga lah Malaysia boleh buat macam gini ha, betul. sebab ni teknologi Real lah tak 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 banyak yang biasanya kan kita import kan? macam ala PC pun pakai Microsoft US punya betul semua Oracle semua US tapi yang ni teknologi orang tempatan betul jadi nampaknya dah lama podcast kita ni kan so uh, ada tak pesanan terakhir tuan fidao kepada audi audience semua Uh, satu continue lah guna Go Barakah kalau tak pernah sign up Go Barakah tolong sign up Go Barakah uh, it's a better way of giving dan nombor dua layari Wahid Ventures kalau boleh tolong invest in kami you're doing a good thing uh, it's, it's a social impact investment kita bukan sahaja dapatkan in terms of profit dunia but also kita dapat make the world a better place so guys kalau korang nak support Go Barakah dalam perjuangannya membantu orang Malaysia dan satu dunia korang boleh layari gobarakah.com sign up di sana pilih organisasi mana yang korang nak support ataupun individu yang korang nak semuanya korang boleh bantu ha, dah tak ada alasan dah tak nak bantu masyarakat dan kalau korang nak invest macam Tuan Fidaw cakap tadi boleh pergi ke Wahid Venture dah ada sebuah peluang yang barulah terdapatnya Go Barakah ha, minimum RM500 dan kalau belum ada akaun Wahid Invest korang boleh daftar lah guna kod ASMBIN306 boleh dapat free reward RM10 Ah ha, tapi kena deposit tu lah RM300 ke dalam mana-mana fund buat invest yang lain White venture tak dapat korang kena invest tempat lain dulu baru dapat RM10 tersebut jadi guys Jangan nak ingat kan yang mana Paul Christian hari ini semuanya adalah general sharing knowledge saja, bukannya signal untuk korang buy ke sell ke hold apa-apa stock apa-apa pelaburan sekadar sharing saja guys sebelum nak labur apa-apa make sure korang buat korang punya research sendiri kaji sendiri dah yakin baru korang invest sayang duit korang tu so kalau korang nak stay up to date dengan perkembangan go barakah korang boleh follow social media dia dan akan letakkan link lah di bahagian di section supaya korang boleh follow dengan mudah so guys macam biasa jangan lupa like, follow, subscribe channel Daus dan kalau korang rasa podcast macam ni best please comment kami nak lagi dan Daus akan buat lagi banyak content untuk korang semua ha, mana tahu lepas ni ada banyak company best-best yang korang nak cuba Daus review ataupun kita panggil terus confirm dia dia cerita kenapa company dia best Ah, ha, komen comment saja guys kalau ada demand insya Allah kita akan teruskan jadi itu saja untuk kali ni kita jumpa lagi pada video akan datang ciao